Orang kata kerja cikgu ni senang. Cikgu kipas kat kelas kosok sepak tau. Cikgu mai tengok Azat. Panas nak mampus. Cikgu. Ada anak murid cikgu berak dalam kelas. Cikgu, nanti pelawat datang. Cikgu uruskan semutan ya. Cikgu, buku kesihatan murid dah isi. Kerja cikgu banyak duit. Bro, air minum budak dah habis ke? Alamak, aku baru beli 3 kotak. Takkah habis kot? Dia orang dahaga sangat kot. Panas pula hari ni kat stadium. Aku tak ada cash lah sekarang. Habis bayar duit minyak dengan homestay. Okey, tak apa. Kau dah bayar homestay dengan minyak, makan, minum, biar aku bayar. Okey. Thank you, bro. Kerja cikgu banyak cuti. Ya, Daddy nak pergi sekolah. Daddy banyak kerja? Ya, sayang. Daddy banyak kerja. Nanti sudah di dalam. Nanti siap kerja, kita jalan, eh? Daddy nak jalan-jalan. Nanti habis kelas tambahan, kita jalan-jalan, eh? Daddy nak di kampung. Cuti ni Daddy kerja, sayang. Nanti ada rezeki, kita balik kampung, eh? Dada nak jumpa nenek. Dada sayang nenek. Biarlah apa yang orang kata. Kerana cikgu. Hanya menjalankan amanah.